Okay, hi. Hari ini kita akan buat minuman koktail. Okay, jump start. Okay, first kita masukkan buah koktail dalam bekas. Okay, next masukkan buah leci. Okay, langkah seterusnya kita masukkan puding jelly. Masukkan susu cair. Okay, seterusnya kita masukkan ais. Ini bahan yang paling last lah. Okay, kita kacau-kacau dia bagi sebati. Okay, sekarang minuman kita sudah siap. Selamat mencuba.